Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Tahanan rumah Najib, Mahkamah Tinggi tolak permohonan affidavit Tengku Zafrul. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi hari ini menolak permohonan kebenaran Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz memfailkan affidavit bagi memperbetulkan fakta didakwa tidak tepat dalam affidavit Dato' Sri Ahmad Zaid Hamidi berkaitan titah addendum dalam kes pengampunan Dato' Sri Najib Razak. Hakim Mahkamah Tinggi Dato' Amarjit Singh memutuskan demikian semasa pendengaran permohonan kebenaran Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO ini untuk memfailkan affidavit untuk membetulkan kesilapan fakta dalam affidavit dikemukakan Dato' Sri Ahmad Zaid Hamidi. Ia berhubungan dakwaan Presiden UMNO itu bahawa Yang di-Pertuan Agong ke-16 mengesahkan kewujudan titah addendum bertarikh 29 Januari lalu supaya Najib 71 menjalani tempoh pemenjaraan selama 6 tahun di rumah. Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah yang mewakili bekas Perdana Menteri itu mengesahkan demikian ketika ditemui selepas prosiding pada Khamis. Semakan kehakiman itu bagi mencabar kewujudan perintah tambahan titah addendum yang dikatakan diperkenakan oleh Yang di-Pertuan Agong ke-16 supaya bekas Perdana Menteri itu menjalani baki hukuman penjara 6 tahun di rumah. Memetik laporan berita harian pada Khamis, Peguam Kanan Persekutuan Ahmad Hanir Hambali yang mewakili Jabatan Peguam Negara AGC memaklumkan Hakim Dato' Amarjit Singh menolak permohonan itu atas alasan permohonan Najib ketika ini adalah sebelah pihak, ex parte, dan tiada peruntukan undang-undang untuk Tengku Zafrul memasukkan affidavitnya ketika ini. Tengku Zafrul boleh mencuba semula untuk memasukkan affidavit sekiranya mahkamah membenarkan permohonan kebenaran semakan kehakiman yang difailkan Dato' Sri Najib Razak, kata Ahmad Hanir memetik laporan itu lagi. Sementara itu, Muhammad Syafi berkata beliau membantah permohonan Tengku Zafrul bukan salah seorang pihak dalam permohonan semakan kehakiman Najib. Tiada prosedur, maka hakim menolak permohonan itu. Namun jika Najib mendapat kebenaran semakan kehakiman mencabar kewujudan titah addendum, beliau Tengku Zafrul boleh memfailkannya kembali mohon kebenaran fail affidavit. Beliau menambah Tengku Zafrul mungkin akan tidak berbuat demikian lagi, namun tidak rugi untuk mencuba. Alasan sama badan peguam tidak dibenarkan mengikuti kes kerana ia adalah ex parte sebelah pihak, katanya. Sebelum ini pihak pembelaan Tengku Zafrul beliau diwakili Peguam Dato' Sunil Abraham berkata affidavit diikra ahli MKT UMNO itu adalah untuk menangani secara khusus pengataan terkandung dalam affidavit tambahan nombor 3 yang diikrarkan oleh Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO pada 9 April lalu.